Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Penonton, para pencinta Al-Quran sekalian, mudah-mudahan kita semua diberkati Allah dalam bulan Ramadan, bulan yang penuh dengan kerahmatan, keberkatan. Dan insya-Allah salah satu cara kita nak mendapat kerahmatan, keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dengan cara kita memberi keutamaan hidup kita kepada tujuan akhirat berbanding dengan tujuan dunia. Bukan kata dunia tak penting, tetapi akhirat itu patut lebih diutamakan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak menafikan bahawasanya dunia ini penting. Kerana kita lihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah melarang sahabat-sahabat baginda untuk mengejar dunia. Contohnya yang biasa kita sebut Abdurrahman bin Auf. Kalau kita lihat tuan-tuan dan puan, 10 sahabat yang dijamin syurga. Di antara mereka 5 hingga 6 orang di kalangan mereka adalah mereka yang mempunyai kekayaan. Dan kaya bukan kaya biasa-biasa, kaya yang luar biasa. Siapa di antaranya? Abu Bakar, orang kaya. Tapi Abu Bakar ni special, ketika wafat dia tak ada harta yang ditinggalkan. Hanya sikit saja, ya. Tak ada apa ditinggalkan. Padahal waktu hidupnya kaya. Sebab apa? Dia lebih mengutamakan akhirat. Dia tak nak dipersoalkan di akhirat kelak, maka hak dunia ni dia selesaikan semua. Sedangkan waktu hidup dia memang kaya. Kemudian siapa? Umar Al-Khattab, seorang yang kaya juga. Uthman bin Affan, sahabat yang kaya. Siapa lagi? Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Abi Waqqas, kaya tuan-tuan. Ini antara sahabat-sahabat yang kaya. Bahkan Nabi tak melarang. Bahkan Nabi kata dia pening syurga, jaminan syurga. Kita tengok dalam Al-Quran, surah Ali Imran ayat 14. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banin والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. صدق الله العظيم. Kata Allah apa? Zuyyina lin-nasi hubbus syahawat. Diperindahkan kehidupan manusia ini dengan syahwat. Syahwat, benda yang menyeronokkan, benda yang menyenangkan, iaitu kepada wanita, kepada anak pinak, kepada harta benda, emas, perak, tunggangan, ya, ternakan, tanaman dan sebagainya. Jadi menunjukkan bahawasanya Allah Ta'ala bagi itu hidup kita ni memang Allah indahkan. Perhiasan dunia ni banyak. Isteri, wanita, perhiasan dunia. Anak-anak, perhiasan. Harta benda, perhiasan. Dia sekadar perhiasan. Dunia memang dijadikan untuk kita. Dan memang Allah jadikan ini perhiasan untuk kamu. Ambillah, hiaslah kamu. Macam rumah kita, nak hias. Salah? Tak salah. Tapi jangan sampai kita melampaui batas. Jangan sampai tengok rumah yang cantik ni sampai kita tak boleh buat apa. Tapi kita hias rumah kita jadikan tempat selesa untuk ibadat, selesa untuk berkasih sayang. Bahkan itu sangat-sangat digalakkan. Ya. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Bagaimana Allah Taala sebut dalam Al-Quran, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, dalam suratul A'la, bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Bahkan mereka, siapa mereka ini? Kalau kita rujuk dalam Quran tafsir, mereka itu orang-orang kafir. Orang kafir mengutamakan kehidupan dunia. Tengok ya, kalau kita mengutamakan dunia lebih akhirat, seolah-olah kita ni mengikut jejak langkah orang kafir. Kita tak nak macam tu.
Dan Allah Ta'ala kata apa? Sedangkan akhirat itu lebih utama dan lebih kekal. Jadi ambil dunia sebagai bekalan untuk akhirat, sebab akhirat itulah yang lebih kekal. Macam mana kita nak ambil dunia untuk akhirat? Iaitu duit yang kita ada, sedekah kita bagi, kemudian Allahumma salli ala Muhammad, infak kita bagi, ya, rumah yang kita binakan tu untuk dibuatkan tempat yang baik-baik, ya. Itu antara banyak perkara kita boleh buat untuk kita nak suburkan dunia untuk akhirat kita. Dan kalau kita lihat tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri juga, kalau kita tengok dalam sirah, sebelum Nabi diangkat menjadi rasul, Nabi seorang pemuda yang kaya di Mekah. Macam mana Nabi kaya? Tapi perkara ini jarang kita tengok dalam kitab sirah, tak banyak membincangkan tentang perkara ini. Sebab dalam kitab sirah banyak menjelaskan tentang selepas kerasulan. Tapi apa berlaku kepada sebelum Nabi diangkat menjadi rasul? Kalau kita tengok, Nabi berkahwin dengan Sayyidatina Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu anha. Khadijah merupakan wanita kaya di Mekah. Wanita kaya, menjadi kegilaan ramai lelaki yang orang kaya di Mekah. Kemudian Nabi Muhammad SAW ketika usia muda, Nabi banyak memperdagangkan barangan-barangan orang. Antaranya barangan Khadijah radhiyallahu anha. Nabi bawa pergi ke Syam. Maka bagaimana Nabi menjana keuntungan kekayaan? Kerana Nabi mendapat upah daripada Sayyidatina Khadijah dan pedagang-pedagang yang lain. Maka ketika Nabi berkahwin dengan Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha, ketika itu sekufu. Khadijah radhiyallahu anha wanita kaya, Nabi Muhammad SAW ketika itu pemuda yang kaya, sekufu. Dan kalau kita lihat pun di sini adalah ulama membahaskan tentang maharnya. Sebab ada sebagian, kalau kita baca dalam sebahagian kitab sirah mengatakan mahar Nabi itu memberi berapa ekor unta, banyak unta. Ya, unta banyak. Dan maksudnya mahar tu, bagaimana Nabi boleh bagi mahar yang banyak macam tu, menunjukkan Nabi seorang pemuda yang kaya. Tapi setelah Nabi diangkat menjadi rasul, kita baca sirah, Nabi tak kaya dah. Sebab Nabi diberi pilihan untuk memiliki hidup seperti mana Nabi Sulaiman dan Nabi Daud yang mempunyai kerajaan yang gah dan juga sebagai raja. Tapi Nabi memilih jalan yang sangat sederhana. Dan ketika tuan-tuan kita tengok Nabi Muhammad SAW, tidurnya pun di atas alas tikar begitu je. Sehingga kan Umar tengok Nabi menangis. Umar, ya Allah, bagaimana kalau simpati, tapi Nabi tak nak. Sedangkan sahabat Nabi boleh je minta, Umar bagilah aku kata selesa sikit, tapi Nabi tak minta. Sebab Nabi tak nak benda tu. Cuma kita kena jelas, ya. Setelah Nabi diangkat menjadi rasul, Nabi pilih jalan yang sangat sederhana. Harta kekayaan Nabi dan juga Khadijah radhiyallahu anha telah digunakan untuk agama. Sebab tu saya nak pesan dekat sini bahawasanya kita bukan tak boleh mengambil dunia, tapi ambillah untuk tujuan akhirat. Pasti hidup kita diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jom sama-sama kita infak harta kita untuk pembinaan masjid Baitur Rahman Alam Sari Kajang. Jangan biarkan Ramadan sehari pun tanpa wakaf. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapsul Ramadan ini dibawakan khas oleh Masjid Baitur Rahman Alam Sari Kajang.